Anladım kanka. Bunları bunu yıkıyor. Sikir lagi nak ni. Oi bahaya pun ini. Pun ini memang bahaya. Kalau kita anggap kat punya pun ini bahaya pun ini. Pun ini baca dalam tu. Ini apa pun itu. Ini bandanya hatta. Kalau.
Tudo espelho, então. Obrigado, obrigado.난 거 죽고, 난거 듣고, 아이고.